Salam sejahtera, murid-murid. Jadi pada hari ini kita akan belajar tentang unit yang baru, iaitu unit 10 tentang ton perak bendahara terbilang, iaitu ton perak. Jadi hari ini kita akan belajar tentang riwayat ton perak. Okey, kita akan belajar tentang riwayat ton perak. Okey, bendahara ton perak ialah tonggak utama dalam pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka. Beliau juga berasal daripada keluarga pembesar. Tonggak utamanya kiranya Bendahara Ton Perak ni ialah seorang yang sangat penting dalam pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Okey, jom kita lihat tentang biodata Ton Perak. Okey. Ton Perak namanya ialah Ton Perak. Dan nama bapa beliau ialah Bendahara Seri Wak Raja Tun Pepatih Sedang. Dan adik beradik beliau ialah Tun Kudu dan juga Tun Pepatih Putih. Okey. Antara jawatan yang Tun Perak pernah sadang ialah Penghulu Kelang, Penghulu Bendahari Melaka, Bendahara Melaka. Jadi ini ialah tiga jawatan yang pernah disandang oleh beliau. Okey, jadi beliau sandang ni semua ialah jawatan yang penting sebelum dia jadi Bendahara Melaka. Dan bapa beliau sendiri pun pernah jadi Bendahara Melaka. Okey. Jadi Ton Perak ni ialah seorang bendahara. Okey, jom kita baca dialog ni. Lihat, semasa menjadi Penghulu Kelang, beliau membawa penduduk Kelang termasuk keluarga tentera ke Melaka untuk melawan tentera Siam. Strategi ini telah menaikkan semangat juang dalam kalangan tentera. Mereka bawa sekali keluarga tentera tu. Jadi strategi ini telah menaikkan semangat berjuang dalam kalangan tentera tu. Okey, yang ini telah membuktikan Ton Perak ni ialah orang yang bijak. Ton Perak juga telah dilantik sebagai Bendahara Melaka oleh Sultan Muzaffar Shah atas kebijaksanaannya. Jadi beliau juga telah dianugerahi gelaran Bendahara Paduka Raja. Okey, ini ialah sedikit gambar-gambar kartun tentang Ton Perak. Okey. Jadi Ton Perak ni dia telah berkhidmat sebagai bendahara kepada empat orang sultan, iaitu Sultan Muzaffar Shah, orang sultan yang telah melantik Ton Perak ni menjadi Bendahara Melaka. Lepas tu Sultan Mansur Shah, Sultan Alauddin Gayat Shah dan juga Sultan Mahmud Shah. Jadi Ton Perak ni dia telah meninggal dunia semasa pemerintahan Sultan Mahmud Shah, dan beliau meninggalkan wasiat kepada Sultan Mahmud Shah supaya menjadi pemerintah yang adil. Jadi kita ni haruslah mencontohi dan menghargai jasa besar Ton Perak ini. Okey, jadi Ton Perak dia telah berkhidmat kepada empat orang sultan, iaitu Sultan Muzaffar Shah, Sultan Mansur Shah, Sultan Alauddin Rayyad Shah dan akhirnya Sultan Mahmud Shah. Dan beliau mati ketika pemerintahan Sultan Mahmud Shah. Okey, itu saja pelajaran pada hari ini. Gracias, terima kasih Sheshe dan Romanandri.